Langkah kecundang berkali-kali, hitamnya hati, kiri dan kanan, depan belakang, digoda rayu, tiada jemu. Kiri dan kanan, depan belakang, digoda rayu, tiada jemu. Di situ istana cinta, rindu bersemayam, namun cahayanya tiada lantaran dosa. Di situ mukimnya iman, senjata setia, namun sinarnya pudar akibat noda. Namun cahayanya tiada lantaran dosa. Di situ mukimnya iman, senjata setia, namun sinarnya pudar akibat noda. Berulang-ulang langkah kecundang berkali-kali, hitamnya hati. Berulang-ulang langkah kecundang berkali-kali, hitamnya hati, kiri dan kanan, depan belakang, digoda rayu, tiada jemu. Kiri dan kanan, depan belakang, digoda rayu, tiada jemu. Di situ istana cinta, rindu bersemayam, namun cahayanya tiada lantaran dosa. Di situ mukimnya iman, senjata setia, namun sinarnya pudar akibat noda.
Kali-kali hitamnya hati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min du'ain la yusma'. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon keridhaan-Mu ya Allah dan syurga-Mu. Kami mohon perlindungan daripada azab-Mu dan neraka-Mu. Ya Allah, kami berlindung daripada ilmu yang tidak memberi manfaat, daripada hati yang tidak khusyuk, daripada nafsu yang tidak pernah puas, dan daripada doa yang tidak mustajab. Kami berlindung daripada keempat-empat perkara tersebut ya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Masya Allah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, alhamdulillah bertemu lagi kita pada malam ini. Terima kasih kepada Mardiah, ya, kepada Fatih Team yang membantu ustazah untuk ke udara pada malam ini. Terima kasih kepada semua. Alhamdulillah, kita akan menyambung kepada hikmah yang ke-13. Semakin banyak hikmah yang kita akan pelajari, tuan-puan sekalian, ia semakin halus, semakin dalam, ya. Sebab itu ustazah mencadangkan kepada yang belum lagi benar-benar memahami hikmah yang pertama sampailah hikmah yang ke-12, maka ustazah cadangkan agar memahaminya terlebih dahulu. Bukan bermakna suruh tutup yang sekarang kan, ya, tapi maknanya kena memahami dulu 1 hingga 12 dan semua itu telah pun kita simpan, ya, dalam folder-folder yang disusun baik sangat, disusun kemas dalam YouTube Ustazah Nur Hafizah Musa TV online. Ya, kita dah kumpulkan untuk fail tadabbur, untuk fail talaki kitab hikam, ya, untuk fiqh, hukum-hukum fiqh. Jadi boleh sama-sama subscribe dulu, ya, Ustazah Nur Hafizah Musa TV online. Di situ kita kumpulkan maknanya pengajian hikam daripada yang pertama sampai ke-12. Jadi boleh ikuti insya-Allah. Dan hari ini insya-Allah tuan-puan sekalian kita masuk kepada hikmah yang ke-13. Ya, masya-Allah, hikmah yang ke-13 ini okey, macam saya kata tadilah, ya, dah mula dalam sangat maksud dia, ya. Hikmahnya juga agak panjang. Ada kemungkinan hikmah yang ke-13 ini kita akan buat dalam 2 siri mungkin insya-Allah, kerana mengambil kira huraian dia tu masya-Allah, ya, panjang sangat tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi kita mulakan dahulu dengan melihat, ya, bagaimanakah bunyi hikmah yang ke-13, ya, dan tengok terjemahan dia dahulu. InsyaAllah lepas tu ustazah akan huraikan. Kaifa yashruqu qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atih. Am kaifa yarhalu ila Allahi wa huwa mukabbalun bisyahawatih. Am kaifa yatma'u an yadkhula hadratallahi wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatih. Am kaifa yarju an yafhama daqa'iqal asrari wa huwa lam yatub min hafawatih. Maksudnya ialah, bagaimanakah akan terang hati seseorang yang segala gambaran dunia ini terpahat dalam cermin hatinya? Atau bagaimanakah dia akan mengembara menuju kepada Allah padahal dia masih terbelenggu oleh nafsu syahwatnya? Atau bagaimanakah akan dapat masuk ke hadrat Allah padahal dia belum bersih suci daripada kotoran kelalaiannya? Atau bagaimanakah dia berharap akan memahami segala isi rahsia padahal dia belum bertaubat
daripada segala kekeliruannya. Masya Allah ya. Sebuah hikmah yang sangat indah, yang sangat cantik ya, yang memberikan perkara yang dua perkara yang bertentangan, dua perkara yang berlawanan. Ya, nanti kita akan lihat ya satu persatu apakah dia perkara yang bertentangan yang disebutkan dalam hikmah ini, tuan-puan sekalian. Pertama sekali, 4 perkara yang berkait dengan hikmah ini adalah soal hati yang bersinar, hati yang bercahaya. Soalan pada hikmah ini adalah kaifa, lalu bagaimanakah? Kaifa di sini, sahabat-sahabat semua, satu pertanyaan yang mengandungi unsur kehairanan. Kaifa, macam mana? Ya, seolah-olah ini adalah pertanyaan, ya, pertanyaan macam mana boleh jadi macam tu? Sebab apa? Sebab mustahil. Sebab tidak boleh berlaku dua perkara yang berlawanan, dua perkara yang bertentangan dihimpunkan. Ya, apa dia? Bagaimana akan terang hati seseorang ataupun bagaimana akan terang hati seorang manusia? Macam mana hati kita akan bercahaya? Macam mana akan ada nur di hati kita? Macam mana akan terangnya hati manusia itu sekiranya pada cermin hati itu yang terpahat, yang terukir, yang tergambar adalah lakaran, lukisan, gambaran dunia semata-mata. Masya Allah, nanti kita akan lihat ya, satu persatu. Atau bagaimanakah dia akan mengembara menuju kepada Allah? Okey, ni kehairanan ni, kaifa, macam mana kamu nak mengembara menuju kepada Allah sedangkan kamu sedang dipasung, kamu tak boleh bergerak dah, kamu sedang dipenjarakan, kamu sedang dikongkong, kamu sedang diikat, terbelenggu oleh rantaian nafsu syahwat. Kamu tak berjalan ke depan, kamu tak melangkah, kamu sedang dipasung. Ibaratkan tuan-puan macam ada sebatang tiang. Masya Allah, ada sebatang tiang, kita terikat dengan tiang tu. Yang menjadi rantai yang mengikat kita adalah nafsu sarakah kita. Ya, hawa nafsu kita. Macam mana kita nak mengembara menuju Allah? Bagaimana kita nak melangkah? Apa yang kita katakan kita berjalan sedangkan kita terpasung? Sedangkan kita dibelenggu oleh nafsu syahwat. Kaif? Bagaimana ini boleh berlaku? Atau bagaimanakah akan dapat masuk ke hadrat Allah? Macam mana kamu akan sampai ke hadrat Allah? Ya, bagaimana kamu akan sampai ke sisi Allah, dapat meraih keredaan Allah, padahal kamu belum bersih daripada kotoran kelalaian. Belum bersih daripada kotoran kelalaian. Masih kotor tuan-puan. Masih kotor. Bagaimana nak pergi, bagaimana nak sampai kepada Allah yang maha mulia, Allah yang maha tinggi, Ya Dzal Jalali wal Ikram, yang mempunyai segala keagungan dan kemuliaan. Macam mana? Tuan-puan, walaupun analogi yang Ustaz akan bawa ni memang takkan sama dan bukan nak menyamakan dengan apa yang kita sedang bincangkan. Walillahil mathalul a'la. Bagi Allah tidak ada tandingan dengan sesuatu apa pun. Tapi Ustazah cakap ni litaqribi dhihni, untuk kita lebih senang faham. Macam mana kita dalam keadaan yang kotor tuan-puan, dia baju kita penuh dengan sampah, penuh dengan dengan bau yang busuk, dengan penuh kotoran. Macam mana kita nak masuk dalam tempat yang baik-baik, nak bertemu dengan orang yang baik-baik? Macam mana? Cuba bayangkan dalam kehidupan kita sekarang, kita nak ke mana-mana pun orang akan tengok juga, biarlah bersih. Ya, biarlah buang kotoran tu, biarlah buang bau-bau yang busuk tu. Kamu nak jumpa dengan orang-orang yang baik, kamu nak jumpa dengan orang-orang yang mulia. Itu masih pada tahap manusia sesama manusia. Bagaimana kamu nak bertemu Allah? Bagaimana kamu nak sampai pada Allah kalau pada diri kamu penuh dengan kotoran kelalaian? Bagaimana? Masya Allah. Dan yang keempat, atau bagaimanakah dia berharap akan memahami segala isi rahsia? Macam mana kita berharap nak mengenal Allah, ma'rifatullah, ya, nak memahami segala perkara tersirat, ya, nak sampai ke peringkat mendapat hikmah-hikmah daripada Allah. Seperti mana yang disebut dalam Al-Quran, yu'til hikmata man yasha'. Allah memberikan hikmah kepada siapa saja yang Allah kehendaki. Wa man yu'tal hikmah, dan barang siapa yang diberikan hikmah, faqad utiya khairan katsira, maka sesungguhnya dia telah diberikan kebaikan yang banyak.
Tapi persoalannya kaif, bagaimana kamu akan memahami segala isi rahsia, segala pengetahuan yang penuh dengan hikmah, ya, yang tersirat tuan-puan sekalian, padahal keadaan kita itu belum bertaubat lagi daripada segala kekeliruan, ya, daripada segala perkara yang tidak benar, yang keliru. Ya, kita belum dapat sesuatu yang jelas, pengetahuan yang tepat, yang benar. So bagaimana kamu nak mengenal Allah? Ya, kalau kamu dalam keadaan masih lagi belum bertaubat daripada segala kekeliruan. Masya-Allah tuan-puan sekalian. Ustazah yang baca ni pun ya sambil berfikir, sambil merasa, ya terasa masya-Allah, terasa sangat. 4 soalan ni seolah-olah soalan yang menjerkah diri kita sendiri. Kita bukan main lagi sahabat-sahabat. Ya, tengok macam ustazah ni sejak sebut cari redha Allah. Ya, sejak sebut begitu beginilah, ya, sebut ma'rifatullah lah segala macam. Tapi cuba kita duduk seorang-seorang tengah malam. Cuba kita duduk seorang-seorang berkhalwah. Ini rentetan daripada hikmah yang ke-12, ya. Kita duduk seorang-seorang menyendiri antara kita dengan Allah. Pilih satu waktu dalam masa sehari itu. Cuba kita tanya diri kita. Kamu kata kamu nak hati kamu terang. Kamu kata kamu nak hati kamu bercahaya. Ya, kamu doa nak minta hati kamu bercahaya. Kamu nak sangat hati kamu bercahaya. Tapi kamu tahu tak dekat hati kamu tu ada lukisan apa? Kamu tahu tak hari-hari yang kamu lakarkan kat hati kamu tu lakaran apa? Masya Allah. Ya, mungkin tanya sekarang waktu yang orang tengah ramai tak terasa. Ya, tapi cuba kita tanya pada waktu kita menyendiri seorang-seorang kita dengan Allah dan kita berharap satu jawapan jujur daripada kita tuan-puan sekalian. Ustazah masa ulang kaji balik hikmah yang ke-13 ni, apa ustazah buat ialah ambil kertas. Ambil kertas tuan-puan sekalian. Lepas tu bila ustazah baca macam ni kan, kamu berharap hati kamu terang, tapi kamu tahu tak dekat hati kamu ada lukisan apa? Ustazah pun lukis tuan-puan, ya, dengan penuh kejujuran. Ya, ini adalah jujur ni adalah rawatan untuk diri kita sendiri. Ustazah pun lukis. Kalaulah anda kata ini adalah canvas. Ya, canvas ke canvas mana? Canvas kan, ya. Kalaulah ini adalah canvas kan, ya. Masya-Allah tuan-puan sekalian, canvas hati kita agak-agak apa gambar yang ada kat sini? Gambar kereta. Apa lagi? Gambar rumah. Gambar anak kita convocation. Gambar aksesori. Gambar Instagram kita, berapa follower. Gambar pangkat kita. Okey, nama kita tu ada gelar apa kat depan tu. Gambar apa tuan-puan? Gambar akaun kita, Maybank to you, atau apa-apalah, gambar. Kalau inilah gambarannya tuan-puan sekalian, macam yang disebut oleh oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari, kamu fikir dengan gambar-gambar, dengan lakaran dunia dalam hati kamu, kat mana cahaya tu nak timbul? Kat mana cahaya tu nak menyerlah? Kalau sekiranya pada hati kamu adalah lakaran-lakaran keduniaan semata-mata. Allahu Akbar. Atau mungkin boleh jadi dekat hati tu gambaran apa? Masya Allah, gambaran perjalanan menuju Allah, ya, kecintaan kepada Rasulullah, sunnah Rasulullah, ilmu-ilmu yang kita pelajari dan kita nak hayati, ilmu-ilmu yang kita sedang tuntut dan yang kita nak tuntut dan gali. Masya Allah, gambaran anak-anak yang saleh, gambaran padang mahsyar, kita takut kita dihisap, mudah-mudahan jadi golongan tanpa hisap. Sahabat-sahabat sekalian, berlaku jujurlah dengan diri kita masing-masing. Ambillah sehelai kertas, lakarkanlah tuan-puan sekalian apa yang ada dalam lukisan hati kita masing-masing. Apa yang ada, Masya Allah. Jadi, ya, tanya pada diri kita, tanya, kamu nak mengembara menuju Allah? Kamu nak sampai kepada Allah? Kamu nak naik darjat? Kamu kata, nak naik maqam itu, maqam ini, maqam macam-macam maqam tingkatan. Tetapi kamu terpasung, kamu terpenjara, kamu terikat. Nak melangkah ke mana? Kamu tetap duduk kat tiang tu je.
tiang yang terbelenggu dan kamu pusing kat tiang tu. Tiang apa? Tiang hawa nafsu. Belenggu apa? Belenggu hawa nafsu. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Astaghfirullahal azim. Sahabat-sahabat semua, bercakap tentang yarhalu ilallah, nak sampai kepada Allah, mengembara kepada Allah, ada maqam-maqam, tingkatan-tingkatan dia. Jadi Ustazah teringat juga dengan dengan program Ma'rifatullah, menerusi suluhan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita jadikan tema asas kepada Mihrab Coaching 5.0. Jadi memang antara silibus yang kami usahakan untuk dimasukkan dalam Mihrab Coaching 5.0, Ma'rifatullah, menerusi suluhan Al-Quran dan Sunnah, adalah tentang tingkatan-tingkatan, maqam-maqam yang ataupun menggambarkan pengembaraan, perjalanan yang kita kena tempuh daripada satu tingkatan kepada satu tingkatan yang lain. Masya Allah, masa Ustazah belajar tentang tu, sahabat-sahabat semua, dia yang paling tinggi sekali adalah liqa'ullah, pertemuan dengan Allah, dalam keadaan Allah redha kepada kita dan kita redha kepada Allah. Tapi nak sampai kepada liqa'ullah tu, tuan-puan sekalian, ada banyak anak mata tangga, dan contohlah sebab saya takkan cerita jelas-jelas kat sini benda tu panjang kan. Katalah ada 9 mata tangga, anak tangga pertama tu, daripada 9 anak mata tangga ni, contohlah anak tangga pertama tu, tuan-puan, yang itu pun kita tengok kita dah tersandar dah. Kita belajar, kita dah menyandar. Sebab apa? Ya Allah, ya Tuhan, aku rasa dekat anak mata tangga pertama pun aku entah apa-apa. Dekat anak mata tangga pertama pun kita belum apa-apa pun, tuan-puan. Bayangkan nak naik lagi ke 2, ke 3, ke 4, sampailah kepada liqa Allah. Sebab kadang-kadang kita makan dek perasan je. Tapi bila kita menuntut ilmu, bila kita tengok, kita kaji Quran, Sunnah, macam mana pengalaman para salafus salih, macam mana, baru kita tahu bahawa kita ni sebenarnya makan dek perasan, ataupun kita ni sebenarnya diperdaya oleh hawa nafsu ataupun tidak. Masya Allah, tuan-puan sekalian. Jadi bayangkanlah gambarkanlah keadaan kita yang sedang dibelenggu dan terikat oleh hawa nafsu. Kita kira kita melangkah, kita kira kita mendaki, tapi sebenarnya tidak. Rantaian hawa nafsu yang terlalu tebal, terlalu banyak mengikat kita, kita tidak dapat leraikan satu persatu. Allahu Akbar, Allahul Musta'an, Allah lah yang maha membantu. Yang ketiga, atau bagaimanakah akan dapat masuk ke hadrat Allah padahal belum bersih ataupun suci daripada kotoran kelalaian. Ini yang kita nak muhasabahkan. Ya Allah, ya Tuhan, daripada pagi kita bangun sampai malam kita tidur, kita cermatilah apa yang berlaku dalam kehidupan kita secara harian. Apa yang kita cakapkan, apa yang kita fikirkan, apa yang kita rasakan, apa yang kita inginkan. Lalu kita kategorikanlah semua tu sama ada dalam ruang zikrullah ataupun ruang kelalaian. Perkataan kita, tindakan kita, pemikiran kita, harapan kita di mana? Pada ruang zikrullah ataupun ruang kelalaian. Nanti kita akan lebih kenal diri kita, sahabat-sahabat semua. Masya Allah, hikmah yang ke-13 ni nak menyedarkan kita bahawa kita kena sedar bahawa kita sedang menuju Allah, dan biar kita sedar sama ada kita ni dah start berjalan ke belum. Kita ni dah mulakan perjalanan ke belum, ataupun kita masih terikat dengan rantaian kelalaian, masih lagi dibelenggu oleh hawa nafsu. Dan termasuk juga dengan yang keempat, kita nak mengenal Allah, nak memahami segala rahsia, memahami segala ilmu, terutama ilmu ma'rifatullah, ilmu tauhid, tuan-puan sekalian, ini memerlukan kepada hati yang jernih, pemahaman, paduan di antara ilmu dan pengalaman, ilmu dan amal, Masya Allah. Tetapi kita masih lagi dalam keadaan tidak pernah bertaubat daripada segala kekeliruan. Kalaulah kita masih duduk dalam keadaan rela saja, suka je duduk dalam keadaan kejahilan. Orang lain belajar, kita tak kisah pun.
tak ada kesungguhan dan semangat pun nak belajar, ia tak nak jadi penuntut ilmu, tak nak bersemangat dan bersungguh-sungguh belajar, maka macam mana kita nak mengetahui segala isi rahsia, sedangkan perkara-perkara yang zahir pun kita tak tahu, sedangkan perkara-perkara yang ia tidaklah payah sangat nak mengungkapnya, itu pun kita tak faham. Jadi tuan-puan sekalian, ini adalah persoalan kaifa, bagaimana, yang ditimbulkan, dicetuskan oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Bagaimana itu dalam bentuk rasa hairan yang sangat, sungguh hairan. Bagaimana kamu nak mengumpulkan dua perkara yang bertentangan? Bagaimana kamu nak mengumpulkan hati yang bersinar dengan dunia yang terlukis di dalamnya? Kalla, sama sekali tidak. Masya Allah. Bagaimana kamu nak mengumpulkan, kamu memahami segala isi rahsia, segala isi ilmu, sedangkan kamu rela hidup dalam kejahilan? Sama sekali tidak, dia tidak akan bertemu. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian. Baik, ada satu mutiara kata yang Ustazah nak kongsikan. Dan Ustazah memang memang ialah terasa sendirilah, rasa terkena kat kita lah. Mutiara kata. Sebelum tu disebut tentang mutiara kata Syekh Zarruq, ya. Iaitu sengatan serangga yang berbisa ke atas jasad lebih ringan daripada sengatan syahwat ke atas hati. Okey, kita tahu macam mana kalau serangga sengat kita, semut, kerengga, ya, lebah, sakit kan, ya. Tapi sengatan serangga, lipan, kalajengking dan sebagainya, itu lebih ringan daripada hati kita disengat oleh syahwat, disengat oleh nafsu. Masya Allah, gambaran yang ditunjukkan dalam mutiara kata ini, dia tak sama macam pandangan ataupun persepsi kita. Nafsu ni tuan-puan sekalian, ya, yang Nabi SAW sebut, hiffatul jannah bil makarih wa hiffatun nar, hiffatul jannah bil makarih wa hiffatun nar bis syahawat. Okey, syurga ni dipagari dengan perkara-perkara yang tak disukai oleh nafsu. Nafsu keberatan nak buat, nafsu kena mujahadah dulu, baru nanti rasa kemanisan untuk buat. Tapi neraka dipagari, dihiasi dengan asyahawat, dengan perkara-perkara yang disukai oleh nafsu. Jadi bila kita kata nafsu yang ada dalam hati ni, suruh itu, suruh ini, kita tak terasa yang kita disengat oleh nafsu. Ya, tak terasa. Sebab apa? Sebab benda tu menyeronokkan. Bestnya ada itu, bestnya ada ini, bestnya begitu, bestnya begini, bestnya. Kita tak terasa yang sebenarnya itu sengatan. Tapi dalam kata-kata mutiara kata ini, sengatan serangga yang berbisa ke atas jasad lebih ringan daripada sengatan syahwat ke atas hati. Benarlah firman Allah Azza wa Jalla kepada Nabi Daud yang bermaksud dalam hadis Qudsi, berilah peringatan kepada kaummu supaya waspada daripada setiap nafsu syahwat, kerana hati yang bergantung kepada nafsu syahwat, dunia akalnya akan terhijab daripadaku. Hati yang bergantung dengan nafsu syahwat, yang terlukis padanya, ya, dunia dan sebagainya, maka akalnya juga akan terhijab daripada mengenal Allah Azza wa Jalla. Allahu Akbar. Dalam surah Al-Mutaffifin, Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sebenarnya ayat-ayat kami itu tidak ada cacatnya, bahkan mata hati mereka telah diselaputi kekotoran dosa dengan sebab perbuatan kufur dan maksiat yang mereka kerjakan. Jadi, ya, mata hati itu yang kotor, bukannya ayat-ayat Allah yang ada cacat celah, tapi mata hati itu yang kotor, dengan sebab itu tidak dapat memahami, menghayati, ya, ayat-ayat Allah. Dan mata hati itu kotor kerana apa? Ma kanu yaksibun, dengan sebab perbuatan kufur dan maksiat yang mereka kerjakan. Sahabat-sahabat sekalian, okey, Ustazah nak bawa kepada penghuraian Al-Hikmatu Thalithah Ashar, ya, hikmah yang ke-13 ini
di mana dalam huraian yang Ustazah akan jelaskan, sahabat-sahabat sekalian, ya Ustazah petik-petik lah beberapa perenggan, sebab sangat panjang ya dalam kitab Dr. Said Ramadan Al-Buti ni. Dijelaskan, dia kata cuba kamu bayangkan tentang cermin, ya, sebab pada hikmah tadi disebut bagaimanakah hati kamu akan terang, akan bercahaya, padahal gambaran dunia tu terpahat dalam cermin hati. So kat sini ada cerita tentang cermin. Jadi dijelaskan bagaimana cermin itu berfungsi. Okey. Cermin ni kita tahu, sebab insya-Allah masing-masing kat rumah ada cermin. Dan sekarang Ustazah kat tepi ni ada cermin, ya. Okey, bila Ustazah angkat buku kat cermin ni, cermin ni akan keluar buku. Bila Ustazah angkat handphone kat cermin ni, tuan-puan sekalian, okey, Ustazah nampak kat cermin tu akan ada nampak handphone. Apa lagi nak angkat ya? Itulah antara yang boleh angkat. Pen. Ya, pen angkat kat cermin, nampak pen. Nampak kat cermin tu pen. Lalu tuan-puan sekalian, kata Syekh Dr. Said Ramadan Al-Buti, kamu letakkan cermin, biar cermin tu menghadap arah yang gelap, ya, dalam kegelapan, kamu pasti akan melihat cermin tu gelap. Kamu hadapkan cermin kepada cahaya matahari, kamu akan nampak cahaya matahari itu akan panah balik ke cermin dan cermin akan pantulkan balik cahaya tersebut. Lalu begitulah cermin yang tidak pernah menipu. Cermin yang tidak pernah menipu. Mulut menipu tuan-puan sekalian, boleh menipu. Tapi cermin, dia akan terima imej tersebut dan dia akan pantulkan balik, ya, imej tersebut. Baik. Maka cuba kamu bayangkan, fa idza kana al-insanu muttajihan daiman bi raghabatihi ila dunya. Kamu bayangkan bagaimana seorang manusia yang sentiasa hati dia itu tertumpu, terfokus, tertarik, daiman, sentiasa. Birughbatihi ila dunia, kesukaan dia, kecenderungan dia kepada dunia, yang boleh disifatkan seperti dirham, wad dinar, ya, duit-duit, mata wang, kesenangan, ya, perempuan, keturunan, kemasyhuran dan sebagainya. Maka dia kata apa? Maka, apakah kamu rasa cermin hati itu akan memantulkan yang lain selain daripada apa yang menjadi kecenderungannya? Maka jawabnya, kalla. Pasti tidak. Cuma kita tak pernah nak duduk berfikir, cermin hati ni dah jadi macam mana? Gambar apa yang ada pada cermin hati ini? Sebab, ya, kalau cermin hati kita ni, padanya ada kebencian, sebab terlalu nak pada dunia, jadi ada persaingan. Dalam persaingan ada kebencian, ada dendam, ada macam-macam. Masya Allah tuan-puan sekalian, ya, terlampau nak kepada harta, jadi hamba harta. So dekat cermin hati ni ada apa? Ada sifat ananiyah, mementingkan diri sendiri, ego, bongkak, sombong. Ya Allah, ya Tuhan, apa rupalah cermin kita. Kemudian kata Dr. Said Ramadan Al-Buti, sekarang bandingkan antara hati kamu dengan akal. Akal fikiran kamu. Ya, akal fikiran kamu, dia tetap akan dapat 1 + 1 adalah 2. Betul tuan-puan? Itu akal kita. Kalau kita tahu apa-apa maklumat, informasi kita belajar, kalau sebatas akal, itulah benda yang akal kita akan menerima. 1 + 1 adalah 2. Lalu kata Dr. Said Ramadan Al-Buti, innahu mu'min bi'aqlih. Jangan sampai kamu hanya jadi orang yang beriman dengan akal semata-mata. Li'anna al-aqla yudrikul haqa'iq bitariqatin aliyah. Sebab akal, dia dapat tahu sesuatu seperti mana dia tahu 1 + 1 sama dengan 2. Fahuwa indama yusma' mithl hadzal kalam aw yahdur majlis tazkirah wa nasih yud'inu lil haqqi wa ya'tarifu bihi ويستجمع على ذلك مزيدا من الأدلة والبراهين ولكنه ما يكاد يخرج من المجلس حتى يعود إلى شأنه خاضعا لأهوائه ورغائبه. Jangan sampai kamu jadi orang yang pergi majlis ilmu, dengar ceramah, dengar syarahan,
menghadiri macam-macam yang kita katakan sebagai majlis ilmu, kamu angguk depan penceramah, kamu terima kata-kata guru kamu begitu begini, walakinnahu, tetapi sebaik saja kamu keluar daripada majlis tersebut. Okey? Tadi masa kat dalam majlis tu, akal kita angguk-angguk lah, betul-betul catatlah segala macam. Tapi sebaik saja kamu keluar daripada majlis tadi, kamu kembali tunduk kepada hawa nafsu kamu, sebab akal kamu tidak mampu menjadi raja. Raja tetap apa yang ada dalam cermin hatimu. Allahu Akbar. Zah pun tulis kat sini, La ilaha illallah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Tulis kat sini, teruknya aku. Kadang-kadang kita macam tu. Ya, ini bukan cerita orang pergi ceramah. Yang berceramah ni. Ya, yang berceramah. Kita ceramah-ceramah atas pengetahuan akal kita. Kita belajar. Kita ambil buku, kita baca. Ya, kita belajar, kita pun sampaikan. Habis menyampaikan, kita balik semula kepada raja yang menguasai kita. Apa dia? Hati kita. Hati kita macam mana? Penuh dengan cerminan dunia. Ya, hati kita khadi'an li ahwaihi wa rughaibihi. Ya, tunduk kepada hawa nafsu dan kehendak-kehendak nafsu di dalamnya. Masya Allah. Macam mana nak kata? Dengar tu rasa apa? Kita dengar tu rasa takutlah. Baru ini baru macam kat mahkamah dunia, baru kat dunia kalau orang muhasabah kita dah rasa terjelepuk dah. Macam mana nanti ketika mana Allah yang Maha mengetahui segala-galanya, yang tak dapat kita nak selindung lagi, bila Allah tunjukkan hakikat yang sebenar, kita tak ada jawapan nak jawab. Ya? Sebab tu daripada sekarang sahabat-sahabat, istighfarlah banyak-banyak, taubatlah banyak-banyak. Ya, kita memang manusia yang lemah, tak mampu, ya, manusia yang banyak buat salah, buat dosa, kita bukan maksum. Tapi biarlah, insya-Allah mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan orang-orang yang minat tawabin, golongan orang yang bertaubat, minal mutatahhirin, golongan orang yang nak menyucikan diri. Jadi yang kita dengar-dengar ceramah ni tuan-puan, majlis-majlis ilmu ni, ini masih kadang-kadang hanya idrakul akal, kehendak akal je. Dia sampai kepada akal. So bila kita bercakap, kita macam banyak informasi, banyak tahu itu ini kan. Tapi yang menjadi raja tu hati. Dan hati kita dah ada dunia dia sendiri. Hati kita dah ada corak dia sendiri. Corak dia apa? Corak dia corak dunia. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wa idza sa'ala sahib hadhihi asy-syakhsiyah al-muzdawijah, ha ana muqinu bil haqqi alladhi asma'uhu min kitabillahi azza wa jalla, faman alladhi yahulu baini wa baina istijabati li amrih. Lalu itu yang kita nak tengok ni. Ya, soal apa? Bila hati kita tu tak bercahaya kan tuan-puan sekalian, dia umpama macam ni. Umpama dia, ini perumpamaan yang ustazah yang ustazah rasa menghayatilah perumpamaan ni kan, sebab ustazah pun dah kena pandai juga teknologi ni dah. Kan, ya, kat depan ni memang adalah sahabat yang membantu kan. Tapi kena pandai teknologi. Contoh kan macam ni. Ni kalau salah abang tolong betulkan ya. Contoh macam ni kan, kita punya mic ya, kita punya mic ni. So, kalau yang ini namanya apa? Dia panggil receiver. Dia ada receiver dengan makna yang menerima kan. Dia ada yang menerima, receiver dengan transmitter. Okey, dia ada receiver dengan transmitter. Tuan-puan, ustazah masa baca benda ni kan, masya-Allah, nampak ya macam mana ilmu teknologi ke ilmu apa kalau kita bawa kepada penghayatan mengenal Allah, zikrullah, insya-Allah akan sangat membantu juga, ya. Sebab dia macam ni. Receiver dengan transmitter. Receiver dengan transmitter ni mesti ada connection. Betul tak bang? Ya. Kalau misal kata ustazah pakai receiver yang lain ataupun tak on receiver tu, ya, kemudian transmitter yang lain ataupun tak on, boleh tak dia tangkap suara tadi? Boleh tak? Ini kan contoh macam mikrofon kan, dia boleh tangkap suara tak? Tak masuk suara. Tak masuk. Nanti kita pun akan diagnose, kenapa tak masuk suara? Kamu punya receiver dengan transmitter tidak ngam. Tak sama, tak betul. Masya Allah. Tuan-puan,
Ketika mana hati kita tak bercahaya, dia takkan jadi alat penerima kepada perintah Allah, kepada wahyu. Kita boleh bicara tentang wahyu, cakap tentang wahyu, kita boleh begitu begini, menggali, mengkaji, tapi yang menerima untuk taat kepada perintah Allah itu adalah receiver di dalam. Receiver tu kena bercahaya, kena on. Receiver tu kena bersesuaian. Kalau dalam ni hati kita yang dipenuhi dengan dunia, dilukis dunia, dia tidak menjadi receiver yang sesuai untuk menerima wahyu Allah, untuk menghasilkan ketaatan kepada Allah Azza wa Jalla. Ini memang Ustazah terasa sungguh kan, ya. Alah, tak payah susah-susah ambil handphone je lah. Handphone ni kalau dah tak, dia punya apa ni nak letak charger, kalau tak sama dia punya apa lubang nak letak ni kan tuan-puan, tak boleh dah, tak boleh. Sama. Macam mana hati kita ni adalah receiver, penerima yang akan menghadamkan, akan memproses, ya, melahirkan ketaatan tu. Jadi mesti kat dalam ni kita kena tengok, ya Allah, dia kena bercahaya, dia kena hidup, dia kena bersih. Kalau tak, yang kita bicarakan ini mungkin nampak kita macam hebat, macam berilmu, macam rajin pergi majlis ilmu dan sebagainya, tapi receiver tak ngam. Ya, kamu tahu macam-macam, kamu belajar macam-macam, tapi sayangnya receivernya tidak sesuai. Dia tidak dapat menerima dan mengolah, ya, maklumat, ilmu itu untuk jadi tindakan, jadi amalan, jadi keyakinan, jadi penghayatan. Sebab itu dalam hikmah ini, kaifa, macam mana? Bagaimana mungkin hati kamu akan terang sedangkan gambaran dunia terpahat dalam cermin hatimu. Jadi masya-Allah tuan-puan sekalian, ya, wal qalbu mali'un bi dhulali sauda min at-ta'alluqi bid-dunya bisyahawat bi munafasatil akharin bi masyairil hasadi wal ahqadi alaihim munsarifun ila at-taqallub fi ahlamil mat'i allati iqtahamta ghimariha wastaqarrat fi nafsika asiddaiha. Maksudnya tuan-puan sekalian, ya, hati yang dipenuhi dengan kegelapan, titik-titik hitam yang gelap sangat, ya, kerana kesan daripada maksiat, kerana ikatannya yang keterlaluan dengan dunia, dengan hawa nafsu, ya, dan dipenuhi pula dengan penyakit-penyakit tanafus, persaingan tadi, nak jatuhkan orang lain, hasad, dengki, dendam, ya, ujub, riak dan sebagainya, maka hati itu tidak akan pernah mampu untuk menjadi receiver tadi, ya, yang bersinar cahaya daripadanya. Masya Allah. Ya, kalau kita lihat kepada ayat Al-Quran surah Al-Hadid, ya, ayat yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم. Sadaqallahul Azim. Ayat ni ayat sebuah pertanyaan. Alam yakni, apa dah jadi dengan kamu? Kenapa? Alam yakni lilladzina amanu, ya, kenapa, apa dah jadi pada orang-orang yang beriman, an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Okey, muslimin muslimat, bagi ustazah cari sekejap, ya, surah Al-Hadid. Bismillah. Ayat yang ke 16. Maksudnya ialah alam ya'ni lilladzi, belum tibakah waktunya bagi orang yang beriman untuk khusyuk mengingati Allah dan mematuhi kebenaran yang telah diwahyukan. Ini soalan, kamu ni dah belajar, kamu ni kata beriman, ya, kamu ni dah percaya dengan Allah, tapi kenapa tak khusyuk-khusyuk lagi? Ya, resiptornya rosak ke? Kan? Ya, receivernya rosak ke? Kan? Jadi
Dan janganlah mereka melakukan seperti orang yang telah menerima kitab sebelum itu. Ya, orang menerima kitab sebelum tu, walaupun ya mereka dah terima kitab, tapi tak boleh lagi untuk taat dan tunduk kepada Allah, khusyuk kepada Allah. Bila dibiarkan macam tu, mereka melalui masa yang panjang, akhirnya sehingga hati mereka menjadi keras dan kebanyakan mereka menjadi orang yang fasik. Jadi situasi ni tuan-puan sekalian kena dimuhasabah. Jangan biarkan. Jangan biarkan ada pertembungan di antara akal kita dengan hati kita. Kita mungkin sedang melakukan aktiviti akal. Rupa-rupanya aktiviti akal je. Cari ilmu, kaji, tulis, catat, buat jurnal, buat artikel, keluarkan macam-macam, tulis buku lah, apalah, inilah itu. Rupa-rupanya itu aktiviti zahir semata-mata. Aktiviti akal. Tidak ada kaitannya dengan hati yang beriman kepada Allah. Tidak ada peranannya untuk menambahkan ketaatan dan kekhusyukan diri kita kepada Allah. Sebab tu kena check. Kenapa receiver kat dalam ni macam tak function? Kenapa dia tidak boleh menerima apa yang akal terima untuk jadi apa? Keimanan, menghasilkan keyakinan dan sebagainya. Mungkin kerana di dalam itu terlalu banyak ya lukisan-lukisan dunia, sudah terbelenggu dengan nafsu syahwat dan sebagainya. Maka kalau dibiarkan berterusan, ya, maka faqasat qulubuhum, maka akan keraslah hati-hati mereka. Dan kita cakap pada diri sendiri, wal iyazubillah, jangan sampai hati kita akan menjadi keras kerana kita biarkan tuan-puan sekalian urusan tadi tidak selesai seperti mana yang sepatutnya. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ya, kita mohon kepada Allah agar Allah kurniakan cahaya dalam hidup kita. Dan benda ni memerlukan kepada beberapa solusi tuan-puan sekalian, tetapi ustazah akan kongsikan solusi-solusinya, cadangan-cadangan, caranya pada kuliah hikam kita minggu hadapan insya-Allah. Ya, kerana telah pun ustazah nyatakan daripada awal tadi, hikmah yang ke-13 ni agak panjang, penjelasannya juga perlu lebih dalam. Ya, jadi ustazah mengambil masa insya-Allah 2 siri untuk menjelaskan hikmah yang ke-13. Dan dalam masa yang sama, ustazah sekali lagi mengalu-alukan jemput tuan-puan, ya, daftar Mihrab Coaching 5.0 untuk kita mengenal Allah, ma'rifatullah, menerusi panduan Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, kita sama-sama, bukan bermakna kami yang mengajar lebih baik, tak, tapi kita sama-sama jadikan ini jalan muhasabah diri. Kita tak nak duduk dalam kejahilan, dalam ketidaktahuan. Kita kena ada effort, kesungguhan untuk belajar, dan ini menjadi salah satu jalan ya tuan-puan sekalian. Jadi mari bersama kami, jangan tangguh-tangguh, ya, teruskan mendaftar. Kalau ikutkan ya harapan di pihak Madinatul Huffaz, biarlah ada 3,000 orang yang mendaftar, sebab kami juga mengusahakan perkara ni untuk menambah dana pembangunan tahfiz fasa yang kedua. Sekarang ni masih ratus-ratus lagi, belum sampai mencecah 1,000 pun. Ya, jadi ustazah harap sangat tuan-puan yang mendengar hari ni, tolong ya mudahkan urusan ini sama-sama, ya, mendapat kebaikan untuk kita bersama, ya, dengan yuran komitmen yang rasanya biasalah, munasabah lah ya, RM150 untuk 8 kali slot, ya, dan daripada sumbangan tu pula kita berikan kepada Madinatul Huffaz jariah tuan-puan, ya. Jadi saya rasa benda tu sama-sama insya-Allah ya mendapat pulangan kebaikan kepada kita semua. Jadi ustazah menjemput tuan-puan sekalian, jom bersama-sama dengan Mihrab Coaching 5.0. Ya, boleh tengok Facebook ustazah ataupun Instagram ustazah, ya, untuk urusan pendaftaran. InsyaAllah mudah-mudahan Allah memberkati segala usaha kita. Saya minta maaf zahir batin salah silap, ya, sama-sama kita koreksi diri daripada apa yang kita faham, daripada ilmu yang kita belajar ini. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan dengan suratul As dan tasbih kafarah.
Diriwayatkan berlaku di zaman Bani Israel, seorang soleh, tuan-puan sekalian, Allah angkat darjatnya. Ia telah melihat segelonggok pasir pada ketika waktu kebuluran, semua orang tak makan. Dia rasakan, ya Allah, alangkah baiknya kalaulah pasir yang aku lihat ini boleh menjadi gandum, boleh aku sedekahkan, boleh aku berikan menjadi makanan kepada orang-orang yang kebuluran. Masya Allah, tuan-puan sekalian, hari ini Ustazah berdiri di sini melihat pasir-pasir ini, batu-batu ini, dan berfikir, ya Allah, ya Tuhan, alangkah baiknya kalau batu-batu ini, pasir-pasir ini boleh menjadi bangunan yang boleh dimanfaatkan untuk mendidik generasi Qurani Rabbani. Tuan-puan, mari bersama kami menjadikan pasir-pasir batu-batan ini sebuah bangunan yang tersergam yang boleh dimanfaatkan untuk anak-anak kita terus mendapatkan ilmu yang mendekatkan diri kepada Allah. Jom bersama-sama kami di Madinatul Huffaz. Berulang-ulang langkah kecundang, berkali-kali hitamnya hati, kiri dan kanan, depan belakang, digoda rayu, tiada jemu. Kiri dan kanan, depan belakang, digoda rayu, tiada jemu. Di situ istana cinta, rindu bersemayam, namun cahayanya tiada lantaran dosa. Di situ mungkinnya iman, senjata setia, namun sinarnya pudar akibat noda. Namun cahayanya tiada lantaran dosa. Di situ mungkinnya iman, senjata setia, namun sinarnya pudar akibat noda. Berulang-ulang langkah kecundang, berkali-kali hitamnya hati,